انعمت عليهم وبالموضوع عليهم من الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على ابي القاسم الامين وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحاق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى اله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله رب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله أعوذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أعوذ بالله من الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته امين. اللهم صل على سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد. قال إذا ظلمك الغوي فرجع إلى القوي ولا تخف منه فَيُصَلِّطَ عَلَيْكَ. اللهم صلِّ على سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: اللهم صلِّ على سيدنا محمد. إذا ظَلَمَكَ الْغَوِيُّ apabila الظَلِيمَ أنك oleh orang yang اللهم صلِّ على سيدنا محمد. Farji' ila al-qawi. Maka kembalikan kepada Tuhan yang Maha Kuat. Wa takhaf minhu. Dan engkau tidak perlu untuk takut kepadanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fa yusallitu alayka nanti ia akan menguasai ke atas engkau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad qala idza zalamaka al-ghawi apabila menzalimkan engkau oleh orang yang jahat jadi orang yang menzalimi orang itu ialah orang yang jahat Siapa saja yang menzalim orang lain maka termasuk di kalangan orang-orang yang jahat dan selayaknya orang yang jahat itu dimusuhi wala udwana illa ala zalimin sebab Allah Subhanahu wa taala telah menggariskan tidak ada permusuhan manakan kepada orang-orang yang zalim Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah meletakkan isu kezaliman ialah perkara yang paling besar di kalangan hamba-Nya. Perkara yang paling besar yang Tuhan akan periksa, tanya muhasabah kita antara kita dan Dia ialah sembahyang. Tu antara kita dan Dia selepas Allah Subhanahu Wa Taala menyelesaikan hak di antara Dia dan kita iaitu sembahyang iaitu yang paling besar sekali maka perkara kedua maka perkara maka perkara kedua yang Allah Subhanahu Wa Taala ambil menjadikan ia perkara besar ialah isu kezaliman Maknanya zalim ini berlaku di antara sesama hamba-hamba dia. Zalim ini berlaku di antara kita sama-sama kita. Kita zalim orang lain. Orang zalim kita. Jadi itu perkara yang paling besar di antara hamba-hamba Allah. Hatta pada hari itu Yang zalim akan dibalas Yang menzalim Orang yang zalim Menzalimi akan dibalas Oleh orang yang Menzalimi Sehingga kan Allah masalli ala Sayyidina Muhammad Seekor kambing yang tidak bertanduk Yang pernah ditanduk oleh kambing yang bertanduk akan dibalas juga pada hari itu. Kambing yang tak bertanduk pada hari itu, Allah bagi tak ada tanduk, kambing yang dulu di dunia dia bertanduk, Allah bagi pula tak ada tanduk, kambing yang ditanduk di dunia hari itu akan menanduk kambing yang menanduk dia di dunia hari itu. Maksudnya pada hari itu semua isu kezaliman akan diselesai oleh Tuhan. Jadi eh, subhanallah Maka Perhatikan terhadap Perkara-perkara yang Disebut dengan Kita zalim orang kalau orang zalim kita farji ila qawi tentulah orang yang menzalim orang ini dia ialah orang yang ada kuasa ataupun ada lebih daripada orang yang dia menzalimi kalau orang tu lebih besar pada dia dia nak zalim macam mana tapi kalau dia ada yang lebih besar daripada orang lain tentu dia boleh menzalimi dengan kuasa dia dengan wang ringgit dia dengan harta benda dia dia boleh menzalim orang Jadi pada ketika kita dizalim oleh orang yang ada kuasa, orang yang ada kedudukan yang kita tak mampu untuk menghadapi dia farji' ilal al-qawi balik pada Tuhan yang Maha Kuat macam mana tu angkat tangan berdoa minta Allah Subhanahu wa taala tentukan di antara kita dan dia sebab Doa orang beriman itu ialah senjata. Nabi sebut ad-doa silahul mukmin. Doa itu ialah senjata orang yang beriman. Doa ialah senjata orang yang beriman. Kita nak depan dengan dia, kita tak ada harta, kita tak ada kuasa. Dia ada kuasa semua. Jadi balik pada Allah maknanya angkat tangan doa pada Tuhan. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebut Ittaqu da'wat al-mazlum fa innahu laysa fa innahu laysa bainahu wa bain Allah hijab. Takutlah kamu doa orang yang kena zalim sebab tidak ada di antara sebab sebab tidak ada di antara kamu dan dia sebarang hijab. Jadi maknanya Allah Subhanahu wa taala pasti akan menolong orang yang dizalimi. Bahkan Allah sebut la ansurunka walau ba'dahin. Aku pasti akan tolong hang walaupun selepas masa yang panjang. Ditolong oleh Allah Pasti Walaupun Masa mungkin Lama sikit Ataupun makan masa sikit Tapi Pasti Qala wala takhaf minhu Kamu tidak perlu takut pada dia Fayusallitu alaika Nanti dia akan menguasai kamu Jadi ghalibnya orang orang yang zalim itu dengan lemah yang ada pada kita kita tak mampu ataupun kita takut untuk berdepan dengan dia nak cakap takut nak kata tak berani dengan arahan dia dia boleh tunjuk kita ke mana dihukum di dan di, di dimasukkan dalam penjara dan sebagainya dia ada kuasa ketika itu kata nabi wala taqhaf minhu kamu jangan takut kepada dia dengan sebab kamu takut fay sallitu alayka nanti dia akan menguasai kamu maksudnya maksudnya kamu ada Allah angkat tangan pada Allah minta Allah selesai minta Allah tolong sebab Allah berjanji la ansurannaka. Pasti aku akan tolong hang kata Allah. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad maka jaga-jaga dalam kita nak mengambil sebarang tindakan jadi kita mesti berasaskan kepada keadilan. Apa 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 dia mana adil? Adil mana wadu'u syai' fi mahalli. Meletakkan sesuatu di tempatnya. Apa mana zalim? Zalim maknanya wadu'u syai' fi ghairi mahalli. Meletakkan sesuatu yang di bukan tempatnya. Jadi subhanallah. Jadi setiap yang kita buat meletakkan sesuatu kena di tempatnya Selepas kita dah mesyuarat, selepas kita berfikir, tajam pandangan, semayang isi minta Allah tentu yang terbaik, Bismillahirrahmanirrahim. Jadi maknanya keputusan ialah daripada Allah. Jangan sekali-kali keputusan yang kita buat berpandukan hawa nafsu kita sendiri. Jangan berbuat berasaskan nafsu. Jadi bebaskan diri daripada kepentingan diri dalam kita nak membuat sebarang keputusan. Keputusan yang kita buat ialah keputusan yang mestilah kita memikirkan tentang apa dia manfaat kepada orang ramai. Apa manfaat kepada semua? Kadang-kadang kita kena kerat sebatang kaki untuk kebaikan seluruh anggota. Kadang-kadang. Soalan senang Muhammad. Jadi dia panggil waduh syekh, Fi mahalih, Meletakkan sesuatu di tempatnya. Kalau kita biar habis, semua rosak. Sebab itu pemimpin dia bertolak di atas, Ri'ayatul imam, Riayatul imam manuntun bin maslahah tu kaedah dia. Pengurusan imam bertolak daripada maslahah daripada umum. Pemimpin nak buat keputusan adakah hak ni membabitkan kepada masalah umum? Kalau masalah umum kalau membabitkan masalah umum okey. Untuk kepentingan semua. Kalau tidak, masyarakat kita rosak. Jadi subhanallah, Allah salli ala sayyidina Muhammad contoh macam polis menembak penjenayah. Kalau dia biar, dia merosakkan masyarakat. Dia berkom, dia berkomplot. Dia kena tembak. Itu maknanya tu dipanggil prinsip ataupun kaedah yang digunakan pakai oleh agama. Qala wa la tahaf minhu fayusallitu alayka. Kamu jangan takut. Kalau kamu benar kamu jangan takut. Tuhan ada. Kalau kamu takut, kamu letak tempat yang tak kena kepada siapa yang kamu patut takut? Kamu hanya patut takut pada Allah sahaja. Qala wa la takhaf minhu fa yusallit 'alayka. Kamu jangan takut kepada dia. Nanti kamu akan dikuasai olehnya. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa la takhaf minhu fa yusallit 'alayka wallahu subhanahu wa ta'ala 'alam. Dan doakan insyaAllah. allah pada pelajar kita kita, semuanya, kita, semua, kita semua dalam rahmat Allah. Diampun dosa kita semua, dipanjangkan umur kita semua dalam taat. Kemudahkan urusan dunia dan akhirat kita Jadikan kita sebaik baik hamba dia Jadikan kita Insan yang selalu mendapat kerabatan Allah Dijauhkan daripada kemerkaannya Amin Rabbana zalamna anfusana Wa ilam tawfilana wa tarhamna Anakunana minal khasirin Rabbana atina Fi dunia hasanah Wa fil akhirati hasanah Wa qina azab an Sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillah Rabbil alamin أقبل الله منك